tahu pula kawan koyak bila aku buat konten balas menepis segala tuduhan tak berasas daripada korang. Nuduh Malaysia ni negara tak maju kalau tak ada warga asing. Rakyat Malaysia ni pemalas kalau tak ada warga asing, tak membangun, ekonomi pun mundur. Bila aku tepis dengan data dan fakta, tahu pula kawan koyak. Lain kali, kalau tak nak dihina, jangan menghina. Kalau tak nak dikata, jangan mengata. Bila orang kecam kau balik, kau koyak, rabak. Ambil. Kata orang Malaysia, kalau takut dilambung ombak, jangan berumah di tepi bibir. Apa lagi kau nak kecam pasal Malaysia ni? Kecam-kecam lah saja je nak balas. Tapi segala tomahan yang tak berasas. Maju ke tak maju ke, ekonomi Malaysia ni tetap nombor 2 di belakang Singapura, di Asia Tenggara. Apa nak heran, nak pelik? Warga asing berpusu-pusu juga datang ke Malaysia ni. Nak cari kerja sebab peluang kerja banyak. Macam semua. Tak dapat nak masuk jalan yang betul, masuk ikut jalan yang haram. Lepas tu bila orang komplain masuk ikut jalan haram, ada pula disalahkannya rakyat Malaysia yang menyeludup parti. Sedangkan yang menyeludup parti tu warga dia sendiri. Itulah sikapnya, tak boleh terima kenyataan.